Mata Smart. Tiga wanita maut ketika bantu mangsa kemalangan. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita tengah malam sama saya, Sahih Samsudin. Tiga wanita maut, dua parah dan beberapa lagi cedera dalam kemalangan membabitkan enam buah kenderaan di kilometer 390 Lebuh Raya Utara Selatan dekat Berang, Perak petang tadi. Menjelang perlawanan akhir hoki Piala Tun Abdul Razak 2023 esok, berita tengah malam berakhir di sini. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum dan selamat malam.